Pikulmin sudah sampai di Sungai Pakneng atau Batang Duku. Ini ada kelenteng Chosukong ya. Sekarang pukul 7.30 WIB. Inilah pikulmen-pikulmen Dumai. Terdiri dari ketua tuh macam mau sekolah tuh. Ini adalah pelabuhan Roro Bengkalis. Pikulmen Dumai baru tiba. Roro lagi antri panjang. Di sini mobil banyak keluar masuk nanti. Ya. Ini adalah antrian mau dari Bengkalis mau ke Sungai Pakneng, Roro. Ini adalah pikulmen di apa nih? New Kopi Tiam ya? Oh, kedai kopi Arabica Bengkalis. Ah, New Kopi Tiam itu adalah Dumai. Arabica Bengkalis. Ini mah ikut nih.
Mantap. Thank you.
Pak. Oh, Pak Pi. Ya, gitu. Ya. Oh, Pak Pi. Itu kita juga Pak Pi. Pilo.上街家销Mùi nhà hí với cậu.
Elok lah. Puan ni lah. Biasa. Puan. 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 Chào các bạn,
couple of weeks, then we will keep. Long out with you. Tambo, tambo. Yeah.
ai chập chém ngóng ế bỏ cao si chém nắc cao chém hả? Lại lại lại, ui! Khắc quá xì, khắc quá xì. Chết lần. Money. Đây đây, chú tiền này cái chị ạ. À, họ có tiêu ra phao đi. Thank you.
Sana. Itu menghilangkan tani ke Coki hari ya. Ya as. Ah, jadi begitu lo lucu ni rumah. Kau tinggal awin lu as lah. Ya, ya. Itu masukkan. Masukkan bagus. Bong, sini cak ha apa langsung hari ni. Jangan itu kan itu ketua. Okey okey. Ya. Ya. Oh. Jalan dia. Ada lo. Jalan dia. Ya. Boi tu.